Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang ke channel Ustazah MBA. Saya Ustazah Mahfuzah binti Ahmad. Saya mengajar di SMK Tun Sharifah Roziah. Dalam channel Ustazah akan dikongsikan dengan pelbagai perkongsian-perkongsian yang menarik. Antara perkongsian Ustazah ialah 1. Video ikhlas pendidikan Islam bersama Ustazah MBA, 2. Video mari tadabbur Al-Quran, dan yang ketiga, video-video motivasi. Jangan lupa ya, like, subscribe dan share.